Keengganan ahli parlimen daripada Bersatu menjawab sebarang surat atau notis tuntutan bagi menyatakan sokongannya kepada parti tidak akan menjejaskan kedudukan mereka sebagai wakil rakyat. Pengamal undang-undang yang juga penganalisis politik Datuk Syamsuddin Nawawi berkata, ini kerana kesalahan itu tidak melanggar mana-mana peruntukan parti. Apatah lagi Akta Perlembagaan Pindaan 2022 mengenai peruntukan larangan ahli parlimen bertukar parti. Dalam pindaan Perlembagaan Bersatu sebelum ini, katanya tidak disebutkan secara spesifik keadaan dan bentuk kesalahan yang membolehkan parti mengarahkan wakil rakyatnya supaya mengosongkan kerusinya. Tiada peruntukan dalam undang-undang yang mengarahkan seseorang wakil rakyat perlu kosongkan kerusi atau tergugur kerusinya hanya jika dia tidak menjawab notis atau surat dari partinya, katanya ketika dihubungi. Beliau berkata Speaker Dewan Rakyat juga tidak boleh menggunakan alasan tidak menjawab notis atau surat untuk mengarahkan seseorang ahli parlimen supaya mengosongkan kerusinya. Speaker Dewan Rakyat Tan Sri Dr. Johari Abdul sebelum ini menegaskan tidak menerima sebarang notis daripada Bersatu berhubung status keahlian 6 ahli parlimen parti itu yang menyokong Perdana Menteri Datuk Sri Anwar Ibrahim serta memutuskan kedudukan mereka masih kekal sebagai wakil rakyat. Kemarin ahli parlimen Bukit Gantang Datuk Syed Abu Hussein Hafiz Syed Abu Fasal menegaskan tidak akan menjawab surat arahan yang dihantar Bersatu susulan tindakannya menyatakan sokongan kepada Perdana Menteri. Dalam pada itu, Syamsuddin berkata situasi mungkin berbeza dihadapi ahli parlimen Tanjung Karang, Dr. Zulkafri Hanapi dan Adun Selat Kelang, Datuk Abdul Rashid Asari yang sebelum ini dimaklumkan sudah terhenti secara automatik keahlian partinya selepas mereka menyertai kempen Pakatan Harapan PH pada pilihan raya kecil PRK Kuala Kubu Baru.